Ketua Jurulatih Terengganu FC, Tomislav Steinbrenner menyatakan minat untuk membawa masuk pemain sayap Ratchaburi FC, Safawi Rasid ke Terengganu. Perkara ini susulan kekalahan memalukan ke atas Selangor dengan keputusan 5-1 di Stadium MBPJ, sekaligus merencatkan perjalanan pasukan. Mengulas lanjut, pengendali kelahiran Croatia itu yakin beberapa aspek terutamanya jentera serangan yang dilihat tumpul berdepan The Red Giants. Ia sudah tentu kita mahu memperbaiki beberapa aspek dan posisi dalam pasukan Terengganu. Sudah tentu Safawi dapat memberi nilai tambah kepada pasukan kerana beliau pernah bermain di bawah kendalian saya di T-Team ketika masih muda, jelasnya kepada Astro Arena. Tomislav juga melihat pengalaman dan kematangan pemain sayap JDT ini dapat menyuntik jentera serangan skuad penting. Sekarang Safawi merupakan seorang pemain yang matang dan sudah tentu beliau akan memberi kesan yang besar kepada pasukan.